malam kita sampai pada muka surat 8. Alhamdulillah kawan-kawan dah typekan balik semula nota saya yang lama jadi lebih kemas lagi. Muka surat 8, perkara-perkara yang membatalkan sembahyang. Kita sudah bincang tentang niat sembahyang. Yang pertama ialah bersetubuh dengan sengaja. Baik, kita akan masukkan di sini ialah apa maksud bersetubuh, apa maksud dengan sengaja. Dan apa maksud bersetubuh itu ialah lidi celak masuk ke dalam tabung celak. Apabila lidi celak masuk ke dalam tabung celak dengan sengaja, maka batallah puasanya. Batallah puasanya. Maksud sengaja ialah apa? Maksud sengaja ialah tidak lupa. Tu ada notanya, ambil. Tidak lupa dan tidak dipaksa orang. Tidak lupa, tak dipaksa orang. Lupa bulan puasa ataupun puasa sunat umpamanya, lupa betul-betul lillah ta'ala, lupa tak ingat langsung yang dia berpuasa bersama dengan isterinya. Bersama dengan isterinya, alamak dah habis selesai semua. Ini bulan puasa lah, astagfirullahalazim. Tak batal puasanya kalau lupa dengan sengaja. Ataupun dipaksa orang. Dipaksa orang bulan puasa, ditangkap orang jahat, dipaksa buat perkara ini. Dipaksa buat perkara ini, apa, dah dapat notah. Ambil notah, ambil. Apa, dipaksa orang jahat untuk buat perkara ini, maka lakukan perkara ini, maka tak batal puasanya kalau kena paksa, ya. Tapi kalau dalam dipaksa itu dia merasa kelazatan, dia merasa enak juga, kebetulan juga, batal puasanya. Asal itu Allah Taala saja mengetahui rela tak rela hatinya. Allah Taala saja mengetahui. Baik, ya. Maksud bersetubuh ialah apabila lidi celak masuk ke dalam tabung. Lidi celak masuk ke dalam tabung. Kita akan bincang apa makna lidi celak, apa maksud tabung, ya, dan apa maksud masuk. Baik, yang nama lidi celak hanyalah alat kelamin lelaki sahaja, zakarnya sahaja. Lain-lain tidak, bukan disebut sebagai lidi celak. Seperti jari bukan lidi celak. Saya harap ya yang muda-muda khususnya tolong balik bukalah internet saya daripada siri 1. Hari ini siri 2, hari saya taruhkan nama siri 2, siri 3. Kuliah Ramadan siri 1, siri 2, siri 3. Tolong tengok sampai khatam. Ini hukum fiqah mengenai puasa, jadi kita tahu semuanya. Tahu dapat tahu dengan seberapa lengkap yang mungkin, jadi sempurna puasa kita. Kadang-kadang orang dah puasa sampai berpuluh tahun kok tak tahu batas-batas batal puasa, tak tahu. Allah, tak sepatutnya. Ini fardu ain tau. Ini bukan ilmu tinggi, ini ilmu asas. Sepatutnya sebelum akil baligh kita dah kena tahu ilmu ini. Yang ada kebanyakan kita orang-orang apa tuan-tuan haji, ya ini sebagai ulang kaji lah, sebagai ulang kaji. Bagi yang muda-muda yang ada baru pertama kali dia dengar. Baru pertama kali dia dengar, sayangnya kalau tak dapat dengarkan sampai ketua nanti tersangkut ilmunya. Baik, maksud masuk lidi celak ke dalam tabung, maksud lidi celak ialah alat kelamin lelaki sahaja, alat kelamin lelaki sahaja. Jadi kalau seorang laki-laki memasukkan jarinya ataupun lain umpamanya lidahnya, ini fiqah ya, kita kena cakap ya, masukkan ke dalam tabung, tak batal lah puasanya. Perempuannya batal, laki-lakinya tidak batal, kerana yang dimaksudkan dari laki-laki hanya lidi celaknya sahaja. Baik, itu maksud lidi celak saja. Dan lidi celak apabila masuknya, walau tak keluar mani sekalipun, walau tidak lidi celaknya tidak dalam keadaan terangsang sekalipun, batal puasanya. Tak terangsang, tak rasa lazat sekalipun, tak bersentuhan kulit sekalipun, kerana lidi celak dipakaikan alat pelapik. Lidi celak dipakaikan alat pelapik, masuk ke dalam tabung, tak batal. Walaupun lidi celak masuk ke dalam tabung, tidak mengenai tabung, tidak kena pada tabung. Macam mana tu? Pada tabung dipasangkan macam terowong, dipasangkan tiup, maka lidi celak boleh masuk ke dalamnya. Asal bertemu dua khitan, iaitu apa? Kadar gaib kepala lidi celak, batallah puasanya. Selagi belum batal, sebab itu perempuan batal dulu. Perempuan batal puasa lantaran sebabnya kemasukan sesuatu ke dalam saluran terbuka. Sebelum yang nama persetubuhan berlaku, perempuan dah batal dulu. Lelaki hanya batal kemudian apabila gaib kepala lidi celaknya, baru laki-laki batal. Sebab itu laki-laki yang kena kafarah satu orang saja, perempuan tidak kena. Perempuan tidak kena. Jadi apabila gaib kepala lidi celaknya, barulah batal puasanya. Bagi lidi celak yang ada kepala, bagi lidi celak yang ada kepala, walau kepalanya tu umpamanya luar biasa panjangnya daripada kepala yang biasa sekalipun,
Asal dia kepala asli, gaib kepalanya, baru batal puasanya. Bagi lidi celak yang tak ada kepala, maka ikut ukuran kepala-kepala yang biasa. Pergilah buka buku-buku biologi, tengok yang nama kepala lidi celak tu berapa sentimeter, maka begitulah hukumnya, berapa sentimeter masuk ke dalam tabung, batal puasanya. Ya, batal puasanya. Baik. Yang nama tabung pulanya, yang nama tabung pintu hadapan ataupun pintu belakang. Pintu hadapan ataupun pintu belakang, sama ada yang halal ataupun yang haram. Pintu hadapan sama ada isterinya punya ataupun zina punya, na'udzubillah min zalik. Ya. Pintu belakang sama ada perempuan ataupun laki-laki. Pintu hadapan ataupun belakang sama ada manusia ataupun haiwan. Pintu hadapan ataupun belakang sama ada hidup ataupun mati. Pintu hadapan ataupun belakang bercantum ataupun bercerai. Manusia ataupun haiwan. Baik, kalau kita bilang pintu belakang tu, lelaki masuki lelaki pintu belakang, lelaki masuki pintu belakang wanita, batal. Ini hukum ya, kita belajar fiqah semua disebut gini. Tetapi kalau seorang laki-laki masukkan lidi celaknya ke dalam pintu hadapan wanita khunsa, wanita khunsa, tak batal puasanya. Kenapa? Kalau khunsa dia ada dua alat kelamin. Mungkin dia laki-laki, mungkin dia perempuan. Jadi apabila dimasukkan lidi celak ke dalam tabungnya, kita anggap mungkin ketika tu dia laki-laki, ini tak dikira sebagai tabung, dikira sebagai lubang ekstra. Nah, begitu ya. Begitu juga lelaki khunsa, masukkan lidi celaknya ke dalam mana-mana tabung yang kita katakan tadi. Masukkan ke dalam mana-mana tabung, tak batal puasanya. Kenapa? Dia ada dua alat kelamin. Maka pada ketika ini dia ditanggungkan, mungkin dia perempuan, maka lidi celak itu disebut sebagai daging ekstra. Begitu ya. Jadi laki-lakinya kena laki-laki sempurna, perempuan kena perempuan sempurna. Baik. Tabung tadi kita mengatakan lelaki ataupun wanita, manusia ataupun haiwan, dengan kambing ke, dengan apa ke, umpamanya, batal puasa. Haiwan ini menyentuh alat kelaminnya, tak batal wuduk, kerana tak timbul lazat. Tak timbul lazat, ya, tak timbul lazat. Tetapi memasukinya batal puasa dan mewajibkan mandi kerana hasil lazat. Ya, begitu ya. Itu apa? Haiwan. Hidup ataupun mati. Jumpa mayat umpamanya. Dia periksa mayat, cek mayat, tiba-tiba mayat wanita. Dia buat tak baik dengan mayat itu, batal puasanya. Batal puasanya. Ya, hidup ataupun mati. Bercerai ataupun bercantum. Ada seorang mati, perempuan mati, dikerat-kerat orang. Ini kolek mayat, cari mayat. Jumpa tangannya, jumpa sikunya, jumpa tengkuknya, jumpa telinganya, jumpa tabungnya. Jumpa tabungnya, orang laki-laki ni pakai tabungnya, dia sedang puasa. Batal puasanya. Kerana masih disebut sebagai tabung. Kecuali dah dibelah. Dah dibelah maka tak disebut sebagai tabung. Namanya ialah apa? Daging. Namanya daging, ya. Begitu hukumnya. Itu lidi celak masuk ke dalam tabung, ya. Lidi celak masuk ke dalam tabung. Apabila lidi celak masuk ke dalam tabung, batal puasanya. Batal puasanya, ya. Lagi kena kafarah, nanti kita akan sebut. Apabila seorang laki-laki memasukkan seluruh tubuh anggotanya ke dalam tabung, seluruh badan masuk dalam tabung, macam mana? Batallah puasanya. Kok macam mana kok dia masuk dalam tabung? Tabung ikan paus. Kan hukum fiqah. Hukum fiqah kan macam-macam ya. Kalau ikan paus sebesar-besarnya terdampar di pantai. Kita pulaknya saintis nak kaji haiwan. Tersampai saja orang Jabatan Muzium sudah tunggu. Jabatan Muzium bilang, kita tak izin awak belah ini perut ikan paus. Pasal kita nak keraskan, kita nak simpan di muzium sebesar-besar begitu. Jadi macam mana saya nak kaji ni apa dalam perut dia ada? Sukati awak. Awak boleh masuk daripada mulut dia ataupun awak masuk dari tabung dia. Sebab ikan paus ni sangat besar. Umpamanya lah. Ikan paus ke, dinosaur ke, umpamanya lah satu haiwan. Maka ini pun saintis, dia pakai baju selam apa semua, pakai oksigen. Dia nak masuk mulutnya, takut. Alamak, giginya tajam-tajam. Aku terkena nanti putus kepalanya. Masuk dah, tak apa, boleh masuk dari tabungnya. Masuk dalam tabung ikan paus.
Masuk dalam tabung ikan paus, pun selam, dia ambil sampel itu, ambil sampel ini, ambil apa semua, dia keluar je, orang Jabatan Agama tunggu. Batal puasa awak. Apa pasal? Awak masuk kerana awak persetubuhan dengan ikan paus. Apa pula saya bikin? Awak masuk ke dalam tabung ikan paus, kan lidi celak awak ikut masuk. Maka batallah puasa awak. Kaedah fiqah ya. Kaedah fiqah ya, kaedah fiqah begitu ya. Baik. Apabila sepasang suami isteri tengah melakukan persetubuhan, tiba-tiba azan subuh. Bang subuh. Aloh, kok dah bang subuh? Peranjat. Jam mati rupanya. Jam mati rupanya. Tak perasan jam mati. Maka apa nak bikin? Puasanya masih boleh diselamatkan. Puasanya masih boleh diselamatkan. Dengan syarat kena buat dua perkara. Segera diunusnya lidi celak dari dalam tabung seraya berniat. Iaitu apa? Niat putus jima'. Tidak cukup setakat diunuskan lidi celaknya saja. Unus tu apa? Tarik keluar. Seperti mengunus keris, mengunus pedang. Yang orang dia tak tahu aku unus keris. Itu bukan unus, tu tikam namanya. Kalau unus tu keluar daripada sarungnya. Maka diunusnya lidi celaknya serta merta beserta niat putus jima'. Dua perkara kena buat. Unus dan niat putus jima'. Kenapa kena niat? Sebab sekarang dah bang subuh, dah siang hari. Lidi celak masih berada dalam tabung. Kalau setakat diunus saja, persetubuhan masih berlaku, batal puasa. Tapi kalau diunus beserta niat putus jima', bermakna ketika dia keluar tu adalah tumpang lalu keluar. Tumpang lalu keluar. Tumpang lalu keluar. Baik, tumpang lalu keluar. Tumpang lalu keluar. Begitu ya. Tetapi kalau dia unus tanpa niat, batal puasanya. Diniat tak diunus, putus jima' tapi tak diunusnya, tak sah puasanya. Kerana apa? Dari pagi hari dia sudah lakukan perkara dalam keadaan batal puasa. Begitu. Baik. Apabila sabit seorang melakukan persetubuhan pada siang hari, maka wajiblah atasnya didenda dengan kafarah salah satu daripada 3 kafarah yang tartib. Bukan takhyir, bukan pilihan. Iaitu apa? Yang pertama, wajiblah dia merdekakan hamba sahaya. Yang kedua, puasa kalau dia tak mampu, barulah dia puasa 60 hari berturut-turut. Yang ketiga, kalau tak mampu, dia keluarkan 60 cupak makanan untuk fakir miskin 60 orang. Ya. Baik, ini kafarah ialah kafarah tertib, bukan takhyir, bukan pilih. Dia tak boleh pilih tau. Yang ada orang dah buat perkara gini senyap-senyap, besok dia pergi kedai Cina, dia beli beras 60 kilo, 60 kati, 60 bungkus, dia bagikan kepada orang-orang fakir miskin. Tak sah. Mesti cari hamba sahaya. Tak dapat hamba sahaya, mesti kena puasa. Cuba puasa 60 hari. 60 hari kena cuba puasa. Kena puasa 60 hari. Tak mampu, sakit, tak mampu, payah kerjanya, tak mampu, badannya jadi lemah, barulah dia boleh keluar cupak. Yang ada orang saja tahu, siapa yang pernah buat demikian, ketahuilah cupak anda tak sah. Selagi anda masih mampu puasa, keluar cupak tidak sah. Dia lepas satu, tak mampu satu, tak mampu satu. Ada melakukan perkara begini, kita nak keluarkan apa, cari hamba saya. Tak ada hamba saya lah ustaz. Cari hamba saya, tak ada. Macam mana saya nak pergi Afrika, baru nak tangkap dia, baru nak jadikan dia hamba saya, kan banyak susah. Banyak susah, tak ada. Okeylah, tak ada hamba saya. Puasa 60 hari berturut-turut tak boleh. Mesti puasa 60 hari. Dah cuba, tak mampu, tak daya, ya, cuba lagi. Kalau dia batal umpamanya, batal dengan sakit yang umpama boleh sembuh, dah hari ke-59 dia puasa, hari ke-60 batal. Kena ulang lagi 60 hari berturut-turut. Kena ulang lagi, ya, kena ulang lagi. Sampai timbul masyakkah dan kepayahan, barulah dia dibolehkan keluar cupak. Tak boleh senang-senang ya. Orang senang-senang terus keluar cupak. Tak sah ya. Tak sah terus keluar cupak. Tidak sah. Masih menanggung akan dosanya. Baik. Kalau seorang bertanya sama kita. Ustaz, siang hari pada ketika puasa saya dah melakukan saya telah bersama dengan isteri sampai batal puasa. Apakah kafarah yang saya akan lakukan? Apa kita nak cakap sama dia? Apa kafarahnya? Jangan sebutkan kafarah dulu. Kena siasat sama ada perkara ini hukumnya jatuh ataupun tidak. Kalau hukumnya tak jatuh, tak kena kafarah apa-apa.
Nombor satu kena tanya, kena tanya. Kita dah baca tentang syarat-syarat wajib puasa. Orang bermukim, orang sihat, orang bukan orang musafir, ya, pada hari-hari yang diwajibkan puasa. Baik, kita tanya sama dia. Wahai saudara, saya tanya, adakah lidi celak masuk dalam tabung? Dan apa yang akan saya cakap ni tentang interview ni adalah dari kitab ada sebut, dan ada di antaranya tu memang saya mengalami sendiri. Orang datang tanya kemuskilan, kita interview sama dia, banyaknya buang kes. Buang kes, tak jadi kes. Dia tanya sama dia, saudara saya nak tanya, adakah lidi celak masuk dalam tabung? Maka yang ada orang bilang, tak masuk dalam tabung Ustaz. Lidi celak cakap di luar tabung. Oh, lidi celak di luar tabung, keluar mani. Puasanya batal, kena qada, taubat dan istighfar, tapi tak kena kafarah. Kenapa? Tidak ada persetubuhan berlaku. Tidak ada persetubuhan berlaku, maknanya awak punya batal kerana sebabnya batal puasa keluar mani dengan sengaja, bukan kerana lidi celak masuk ke dalam tabung. Tak, jadi lidi celak tak masuk dalam tabung. Kadang tanya lagi, Ustaz, perkara ini berlaku begini, lidi celak masuk dalam tabung. Maka tanya sama dia, ya, adakah tu puasa Ramadan? Puasa qada Ustaz? Ataupun puasa nazar? Ataupun puasa Senin Kemis? Ya, tak ada apa-apa. Luar Ramadan, tak ada apa-apa. Luar Ramadan, puasa sunat, setakat batal. Puasa fardu, nazar ke apa, berdosa. Dan kena ulang lagi. Ya. Tapi tak ada kafarah. Ini Ramadan kerana kemuliaan Ramadan. Kafarah ni kerana kemuliaan Ramadan. Ya. Baik. Kalau dia bilang dalam bulan Ramadan, kena tanya lagi, siang ataupun malam. Kena tanya tau, budak-budak sekarang tak faham tau. Banyak budak-budak sekarang tak faham. Bab makan minum aja yang dia tak faham. Ya, kena tanya lagi, siang ataupun malam wahai saudara perkara ini berlaku. Malam Ustaz. Malam ni tak apa-apa. Ada orang tanya ke kom, sekali kita bilang kalau malam tak apa-apa. Oh, malam boleh Ustaz. Malam boleh. Masa akhir dia tak tahu dah kahwin berapa lama, sepanjang bulan Ramadan dia tak buat apa-apa pun. Sebab dia belajar fiqah dengan kawan-kawan aja. Nak kahwin, kawan-kawan bilang, kau bulan puasa hati-hati ya, tak boleh dekat bini ya. Sepanjang bulan puasa tak dekat dengan bini, bertahun-tahun dah puasa. Tak belajar fiqah betul-betul. Malam Ustaz. Malam dia tak ada apa-apa. Dia peranjat dia, malam boleh. Allah. Kau tak belajar fiqah pasal malam tak ada apa-apa. Kemudian tanya lagi, kalau begitu tanya lagi, adakah pada hari itu awak berpuasa ataupun tidak? Kerana yang ada orang sebelum dia lakukan, dia minum air dahulu, dia teguk air dahulu. Ada yang orang bilang sama kita tahu, ustaz dia ajar, kalau kau sudah tak sangat melakukannya, kau teguk air dulu. Jadi kau dah batal puasa, kau lakukannya, kau tak kena kafarah. Tak kena kafarah, tetapi kena dosa lebih besar. Dosa nak menipu Allah Ta'ala. Kalau kau bersetubuh dengan isteri, tebus dengan kafarah. Mudah-mudahan Tuhan ampunkan dosa kau. Tetapi kau tetap bersama dengan isteri, tapi kau tak kena kafarah, tapi kau menipu Tuhan, besar lagi dosanya. Dan tak ada tebusan kafarah. Dan tentu kalau ada tebus, bermakna boleh tertebus sebahagian daripada kesilapannya. Jadi adakah awak minum air dulu? Tak ada minum air Ustaz. Terus saja. Baik, tanya lagi bab syarat-syarat wajib puasa. Saudara, adakah perkara itu berlaku di dalam tempat awak ataupun awak berada di luar negeri ketika musafir? Oh, berlaku di Jakarta. Hari itu saya musafir. Saya keluar rumah sebelum subuh. Jadi bang subuh saya dah sampai KLIA. Naik flight sampai Jakarta pukul 9 pagi. Sampai Jakarta terus bersama dengan isterinya. Tak batal puasa awak, tapi tak kena kafarah. Kerana orang musafir harus tidak berpuasa. Apabila harus tidak berpuasa, haruslah dia membatalkan puasanya dengan apa cara sekalipun. Kalau dia bilang bukan musafir Ustaz, bahkan di tempat saya sendiri, tanya lagi. Kesnya tak boleh sembarang ya, tak kena tanya lagi. Tanya lagi, wahai saudara, adakah pada hari itu awak sihat walafiat ataupun awak sakit? Saya demam Ustaz, pergi klinik, ngeletor, menggigil-gigil, pergi klinik. Balik sebelum makan obat, dah dapat obat. Umpamanya, dah dapat obat. Orang sakit harus membatalkan puasa dengan apa cara obat sekalipun. Ya, maka awak batal puasa, tidak berdosa kerana awak sakit. Namun awak kena qada. Baik. Kalau yang datangnya tanya lagi. Kalau yang datang orangnya
Tua, umur 77 dah goyang. Minta maaf Ustaz, pakcik semalam ada lakukan perkara dengan makcik. Apa hukumnya? Tanya pakcik kalau puasa kuat ke tidak? Puasa tak kuat, menggeletor. Puasa tak kuat dia. Umpamanya, kalau puasa pakcik tak kuat, pakcik orang yang harus tidak berpuasa. Kalau harus tidak berpuasa, harus membatalkan puasa dengan apa cara sekalipun. Dalam negeri, siang hari, Ramadan, sihat, tidak lupa, tidak tua, semua sabit. Dia dicelak masuk ke dalam tabung walau tak keluar mani sekalipun, batal puasanya dan kena kafarah, barulah kita sebutkan. Kebanyakan orang tanya sama kita, buang kes. Buang kes. Kerana apa? Tak masuk. Jadi kita tak boleh tahu terus-terus kita bilang, puasa 60 hari. Puasa 60 hari dah puasa, teman-teman. Dah 55 baru tanya, oh sekali dekat Jakarta. Alamak, yang ustaz tu yang patut kena denda. Pasal apa? Dia dah kasih hukum orang yang salah. Kena begitu ya, kena begitu. Tu bab perkara-perkara membatalkan puasa lantaran persetubuhan. Saya kalau mengajar bab ini, selalu saya bilang, kalau ustaz yang mengajar, ustaz muda-muda pun jangan senyum-senyum, dengengesan. Ini hukum, bukan perkara main-main. Bukan perkara main-main. Nanti kadang-kadang kita baca hukum gini, yang ada orang-orang perempuan pun ada ketawa-ketawa. Kan kita marah, jangan ketawa. Ini hukum. Hukum fiqah. Hukum fiqah. Ya, ini hukum fiqah. Ini hukum fiqah, jadi kita kena tahu bukan perkaranya. Okey, perkara membatalkan puasa yang berikutnya adalah keluar mani. Keluar mani, baik kita sebut situ ya. Satu kafarah untuk satu persetubuhan. Kalau orang melakukan 2-3 persetubuhan dalam bulan Ramadan, hari ketiga, hari keempat, hari ketiga, hari keempat, hari ke-10 umpamanya, 3 kali dalam bulan Ramadan, maka 3 puasa yang batal, maka kena 3 kafarah. 60 hari, 60 hari, 60 hari. Tetapi kalau seorang dah batalkan puasa dengan satu persubuhan pagi, kemudian diulang lagi, taruhlah sampai 2-3 kali satu hari, tetap kafarahnya satu saja kerana puasa yang batal satu hari. Ya, puasa yang batal satu hari, maka kafarahnya pun satu kafarah saja, ya. Begitu ya. Baik. Dan jangan minum air dulu. Habis terus lakukan. Jangan minum air dulu dan jangan lakukan. Yang ada orang kok terus minum air dulu. Kerana ustaz saya ajar. Dengan ustaz-ustaznya aku nak kafarahkan. Kalau gitu bukan kafarah, kawan kafaratkan. Allah ya. Ajar orang benda yang bukan berdosa. Dosa ada tau. Ini semua kadang-kadang orang bertanya sama kita perkara hukum. Ustaznya yang ajar bukan tau. Tak boleh ya ajar orang yang tidak-tidak ya. Tuhan kau nak dibikin main ya. Hukum Tuhan kau nak dibikin main. Tak boleh ya, tak boleh. Habis cerita. Tak boleh kau nak macam-macam story. Dah terbuat, dilanggar. Ada seorang raja, kalau dalam bulan puasa, dia mesti terlakukan dengan isterinya ataupun gondek-gondeknya. Tapi dia baik pula lapor dengan qadi. Tuan qadi, macam mana beta dah buat gini? Tuan qadi suruh bikin apa? Merdekakan hamba tak? Raja ni kalau suruh merdekakan hamba, dia hamba dia banyak, beratus hamba sahaya dia. Merdekakan senang. 30 hamba pun dia merdekakan tak ada apa-apa. Tapi ini qadi nak disiplinkan raja ini. Tuanku patut jatuhkan hukuman. Tuanku kena puasa 60 hari. Tak boleh merdekakan hamba, tak boleh. Untuk tuanku tak boleh. Nak didisiplinkan untuk terus tahun depan baik, tak ada bikin apa-apa lagi. Begitu ya. Pasal apa? Nak didisiplinkan oleh qadi. Baik. Perkara yang kedua, membatalkan puasa, mengeluarkan mani dengan sengaja. Apa maksud keluar, apa maksud mani, apa maksud sengaja? Maksud mani ialah air mani. Air madhi keluar belum batal puasa. Air wadi keluar belum batal puasa. Air mani keluar batal puasa ya. Yang dipaham oleh mani ialah apa? Kalau keluarnya memancar dan ataupun merasa lazat dan kental dan keruh, dan kalau basah baunya seperti tepung beruli, kalau kering baunya seperti putih telur. Itu namanya mani. Itu tarikh mani.
Yang nama keluar ialah keluar daripada zahirnya, daripada mulut lidi celaknya itu keluar zahir. Kalau dah terasa sangat nak keluar, dicerut lidi celaknya tak keluar, tak batal lah puasanya. Umpamanya ya. Baik. Maksud dengan sengaja. Maksud dengan sengaja di sini pertama ialah apa? Kita nak sebut maksud dengan sengaja dan maksud tidak sengaja. Maksud dengan sengaja yang pertama, kalau diperapa-apakan lidi celaknya, walau dengan berlapik sekalipun, diperapa-apakan lidi celaknya, terangsang keluar mani, batal puasa. Walau berlapik sekalipun, tapi kalau diperlakukan sesuatu pada lidi celaknya. Baik. Maksud dengan sengaja juga, apabila lidi celaknya tak diapa-apakan, lidi celaknya pada tempatnya. Lidi celak pada tempatnya tak tersentuh, tak apa. Tetapi dia pulaknya menyentuh kulit, bertemu kulit dengan wanita. Tak kisah kulit apa. Kulit tangan dengan kulit tangan ke, kulit siku dengan kulit tengkuk ke, kulit bahu dengan kulit pinggang ke, segala asal kulit bertemu dengan kulit, dia terangsang keluar mani, batal puasa walaupun lidi celaknya tidak ada tersentuh apa-apa. Itu namanya mubasyarah, direct contact. Direct contact. Namun kalau dia bersentuh kulit sekalipun, terangsang sekalipun, tetapi yang disentuhnya wang lanang dengan wang lanang, na'udzubillah, disentuhnya kulit bertemu kulit, terangsang keluar mani, lidi celaknya tak diapa-apakan, tak batal puasa. Kenapa? Engkau jantan dan dia jantan. Engkau jantan dan dia jantan. Bulan puasa menyentuh perempuan tapi dengan berlapik, ada lapik tisu tipis sekali, rasa hangat tangannya, disentuh berlapik tisu, terangsang, lidi celaknya tak diapa-apakan, keluar mani, tak batal puasa. Kerana di situ ada, kalau mimpi tak batal puasa, berkhayal tak batal puasa. Maka kalau tak ada direct contact tu masuk dalam hukum khayal. Berkhayal, tak ada kerja bulan puasa, khayal, terangsang keluar mani, tak batal puasa. Ya, tak batal puasa. Ataupun nonton bulan puasa, tak ada kerja, na'udzubillah min zalik, nonton gambar haram ataupun tengok majalah haram, tengok, tak sentuh lidi celak, tak apa semua, terangsang keluar mani, tak batal puasa. Tapi jangan kau buat semua ini, berdosa besar dan membatalkan pahala puasa walaupun tak batal puasa. Ya, baik. Itu maksud apa, sengaja ataupun tak sengaja ya. Tak sengaja juga apabila seorang pada siang hari bulan puasa lidi celaknya kena kegatalan, kena sakit kegatalan, maka ditaruh obat tak hilang, gatal sampai tak tuarah, sampai tak khusyuk sembahyangnya, ditaruh obat tidak hilang, maka digarunya terangsang tanpa sedar keluar mani, tak batal puasa. Kenapa? Karena tidak tertahan gatal. Tidak tertahan gatal. Kalau tak kerana itu, maka disebutnya, maka batal puasa kerana gatal. Ya. Kalau dia kalau apa tadi, dia garu, tidak tahan sangat, garu, keluar mani, tak batal puasa kerana tidak tahan gatal. Tetapi kalau tak pasal itu, dia garunya dia tak semena-mena, itu namanya bukan kerana tak tahan gatal, itu namanya gatal. Maka batal puasanya. Tidak batal puasa juga orang yang menunggang kuda. Kuda tu ada pelana, motosikal tak ada pelana. Pelana kuda tu dia depannya tu lentik. Jadi kita naik kuda, bergeselan lidi celaknya dengan pelana kuda. Tapi dia naik kuda lillahi ta'ala, dia travel naik kuda orang zaman dulu, ataupun orang training kuda raja umpamanya ya. Maka bulan puasa terangsang keluar mani, tak batal puasa. Asal jangan dia sengajakan bulan puasa tak semena-mena, aku nak naik kuda lah, naik kuda dengan niat sengaja, maka batal puasanya ya, batal puasanya ya. Begitu juga seumpama kes pelana kuda ialah orang kerja fireman, bomba. Fireman tu duduknya dekat atas, kalau bunyi alarm ping, dia nak masuk ke dari atas, nak turun masuk ke kereta bombanya tu, dia turun pakai apa? Lift ke pakai tangga? Pakai besi tu kan, tiang besi tu, dia kait kakinya, dia turun.
Ini budak muda. Bulan puasa asyik kena training itu saja-sajanya. Up, down. Up, down. Terangsang keluar maninya. Tak batal puasa. Hukum macam naik kuda kena pelana tadi. Begitu ya. Baik, apabila seorang pada siang hari bulan Ramadan mengapa-apakan lidi celaknya. Diapa-apakan lidi celaknya sampailah sangat terangsang. Kemudian dia menyedari, ini Ramadan, astagfirullahalazim, berdosa aku. Terus dilepas tangan. Dia lepas tangan, tidak menyentuh akan lidi celaknya. Tak lama kemudian keluar maninya. Batal ataupun tidak puasanya? Bergantung. Sebab sekarang keluar mani dah tak sentuh lagi. Bergantung. Kalau tadi dia mengapa-apakan lidi celaknya. Lidi celaknya terangsang. Kemudian dia berhenti, lidi celaknya masih dalam keadaan terangsang, keluar mani, batal puasanya. Kerana apa? Satu proses berkesinambungan. Batal puasanya. Tetapi kalau dia tadi sudah terangsang, dia lepas tangan, lidi celaknya sempat reda sejenak, kemudian teringat akan perlakuannya itu, terangsang semula, keluar mani, tak batal puasa. Kenapa? Berselang dengan reda sejenak. Apabila reda sejenak, itu maknanya apa? Sekarang yang kali kedua ini dia keluar mani, kira apanya? Proses kedua. Dan proses kedua lantaran hayalan, lantaran ingatan, tak batal puasa. Kalau terus, batal puasa. Begitulah ya. Hukum mengeluarkan mani dengan sengaja. Baik. Kemudian hukum batalkan puasa berikutnya ialah memasukkan sesuatu ke dalam rongga terbuka dan juga saluran terbuka. Baik. Rongga terbuka apa? Saluran terbuka apa? Sebelum baca kitab, saya nak menanya sedikit kepada tuan-tuan sekalian yang belum tahu. Yang dah tahu tak payah jawab. Macam tak tahu macam mana nak jawab ya. Apa kita faham tentang rongga? Tak apa ya, bab puasa ni saya suka ulang dan ulang ya. Apa kita faham tentang rongga terbuka? Sebut rongga terbuka, beri contoh. Sebut. Apa? Rongga terbuka? Rongga terbuka? Telinga, hidung, ya, orang selalu sebut telinga, hidung, mulut, ya, itu bukan rongga terbuka. Itu saluran terbuka. Telinga, hidung, mulut, pintu hadapan, pintu belakang, itu saluran terbuka. Rongga terbuka, rongga ni bahasa Melayu lama ya. Rongga terbuka ialah organ-organ yang hollow organ. Organ-organ yang boleh isi, rongga tu organ berongga-rongga kita bilang. Berongga-rongga ya. Ada hollow dalamnya, terbuka ialah organ yang boleh mengisi sesuatu dalamnya. Jadi tidak padu, tidak padat, terbuka. Terbuka dalam itu boleh mengisi sesuatu. Seperti perut, boleh isi makanan. Seperti rahim wanita, boleh isi baby. Seperti paru-paru, boleh isi air, boleh isi angin. Seperti otak, boleh isi darah. Seperti pundi-pundi kencing, boleh isi air kencing. Itu namanya rongga terbuka. Rongga terbuka. Saluran terbuka. Telinga, hidung, mulut, pintu depan, pintu belakang. Itu saluran terbuka. Dari saluran terbuka boleh sampai kepada rongga terbuka. Daripada telinga dan hidung boleh sampai otak. Dari hidung dan mulut boleh sampai perut. Daripada pintu hadapan boleh sampai rahim. Dari pintu hadapan boleh sampai perut. Dari pintu belakang boleh sampai perut. Ya, baik. Itu rongga terbuka, saluran terbuka. Rongga terbuka, saluran terbuka ada batasnya. Kalau kita tengok dah gini saja, dah batal puasa belum? Bila batalnya? Apa benda masuk batasnya? Kelingking. Kelingking ya. Telinga batasnya lah kelingking. Kelingking masuk paling dalam itulah batasnya. Maka apabila telinga kita gatal bulan puasa, garuk dengan benda yang lebih kasar daripada kelingking, telunjuk umpamanya, tak batal puasa. Apabila kita menggunakan benda yang halus daripada kelingking, benda lebih halus daripada kelingking, batal puasa. Kita halus daripada kelingking, masuk batal. Cotton bud, batal puasa. Ya, lebih halus. Pakai earphone yang setakat kat luar je tak apa. Yang di earphone yang dia halus tau, boleh masuk sampai dalam lagi. Kita boleh rasa geli masuk dalam gitu ya. Tapi kalau dah masuk, wah nyamannya dengan muziknya, tak dengar bunyi orang Assalamualaikum pun umpamanya ya. Betul-betul tutup begitu ya.
Kalau yang earphone yang ada sampai ada sentilnya tu panjang tu, batal puasa. Kerana dia lebih halus daripada kelingking. Ya. Kalau sekat earpiece yang masuk gini aja kan ada kan. Itu tak begitu budak. Kalau sampai ke dalam tu jadi budak, luar semua tak dengar, hanya dengar lagunya saja. Budak tu apa? Pekak. Begitu dia. Jadi kalau yang sampai masuk dalam tu lebih halus pada kelingking, batal puasa. Baik. Hidung batasnya mana? Kalau kita hirup air rasa pedih, itulah batasnya. Tempat rasa pedih itulah batasnya. Jadi kalau bulan puasa kita bersihkan hidung kita, luar gini semua, belum batal puasa. Mulut batasnya mana? Huruf ha yang tak bertitik. Ha, alhamdulillahirabbil alamin. Apa turun bawah, hukum makan. Apa naik atas, hukum muntah, batal puasa. Makhraj huruf ha. Pintu belakang bagi laki-laki dan perempuan, itulah pintunya. Pintu hadapan bagi laki-laki, itulah pintunya. Bagi perempuan yang perawan, anak dara belum pernah bersama dengan lelaki, maka pintunya ketika dia berdiri, itulah pintunya. Ketika dia menyangkung, itulah pintunya. Sama, pasal dia belum ditembusi. Bagi perempuan yang pernah bersama dengan laki-laki, maka yang dimaksudkan pintu ialah pintu apa? Ketika dia menyangkung, itulah pintunya. Kalau ketika berdiri tertutup, maka itu belum lagi pintunya. Maka sebab itu orang perempuan yang sudah biasa dengan laki-laki, kalau dia mandi hadas besar, wajib dia menyangkung untuk menyampaikan air kepada bahagian yang tertutup kalau dia berdiri, ya. Jadi begitu ya hukumnya. Tu hukumnya pintunya. Baik, maka apabila seorang masukkan sesuatu ke dalam saluran terbuka, apabila seorang masukkan sesuatu ke dalam saluran terbuka, melewati batas-batasnya, walaupun benda yang dimasukkan itu kecil, walau bukan makanan, walau tidak mengenyangkan sekalipun, walau tidak sampai kepada rongga terbuka sekalipun, seperti lidi dimasukkan dari dalam mulut, seperti benang yang halus ditelan, kemudian ditarik balik, kan halus, tak mengenyangkan, tak masuk kepada rongga terbuka, tapi masuk dalam saluran terbuka, lewati batasnya, batallah puasa hukum makan. Seperti bulan puasa pakai cotton bud, batal puasa. Seperti bulan puasa masuk tiup dalam hidung, batal puasa. Masuk alat sampai ke dalam, batal puasa, ya. Seperti apa, kalau swab test batal puasa ke tidak? Ya batal. Jangan bilang tak batal. Oh, ini kerana perlu. Orang sakit makan obat, demam makan obat kan perlu juga. Batal juga tak puasanya? Ya batal, qada. Kerana apa? Kerana masyakah keperluan. Kalau pun kena swab test akan sampai 30 hari kau kena swab test. Melecetlah hidungnya. Ya? Paling banyak pun sekali aja kena swab test. Bukannya susah nak qada, ada 3 tahun lagi, 11 bulan untuk qada. Ya? Baik, itu ya, itu swab test. Apa lagi? Orang bulan puasa main sarkas, ambil pedang masuk mulut. Dia telan tak pedang tu? Tak telan kan, masuk, lepas tu tarik balik keluar. Lewati ha saja batal puasanya. Saya Tuan Haji. Laki-laki dilakukan dengan laki-laki yang dah di operation, yang laki-laki dah jadi perempuan, tak batal. Laki-laki yang dia jadi perempuan, dibuang alat kelamin laki-lakinya, ditebuk lubangnya, itu bukan hukum tabung. Itu kira lubang. Hukum lubang saja, bukan hukum tabung. Walau bentuknya macam tabung sekalipun, sebab asalnya dia tak laki-laki, tak batal puasanya. Si perempuan tu tadi batal puasanya, si pondan tu tadi batal puasanya, kerana memasukkan dalam saluran. Baik, sambung lagi. Bulan puasa masukkan pedang, batal puasanya, ya. Bulan puasa doktor masukkan alat dari pintu depan ke pintu belakang untuk nak test, batal puasanya, ya, batal puasanya. Baik, kalau dimasukkan nanti Haji ya. Jadi kalau itu batal puasanya, ya, masukkan sesuatu batal puasanya. Batal puasanya kalau masukkan sesuatu gitu, hukumnya batal puasanya. Apa tadi kita nak cakap, orang apa kalau bulan puasa termasuklah hukum ini makan dan minum. Makan dan minum sebahagian aja daripada ini. Dia banyak perkaranya, termasuk masuk pedang, masuk jari, masuk apa semua hukumnya. Orang buang air besar, kalau cebok jangan korek, ya. Korek tu makruh. Walau tak bulan puasa sekalipun, korek makruh, boleh mengakibatkan buasir.
dan pengotor, ya. Apa yang di luar dibersihkan, apa di dalam hukum dalam, tak ada apa-apa. Jangan korek. Tapi macam mana nak bersihkan Ustaz? Dia bersihkan. Allah Ta'ala ciptakan jari kita ni lentik. Lentiknya ini begini, boleh masuk ke dalam celah-celah. Tengok dia begini dan dia begini. Boleh sampai kepada dalam tempat pintunya tu, luar pintunya. Tak masuk dalam. Tapi boleh sampai ke dalam lekuknya tu. Subhanallah, Allah Ta'ala punya ciptaannya, alatnya tu betul-betul shape-nya begitu, boleh masuk, tak sampai masuk dalam, tetapi boleh membersihkan sampai paling habis punya bersih, begitu ya. Baik, bulan puasa pakai alat hidung. Kalau di sema-sema, ambil Vicks, taruh di sini, tak batal puasa, kira udara. Tapi kalau dia ambil alat yang putih tu, hidup, batal puasa. Sebab apa? Benda itu lepas 2-3 hari kan hilang baunya. Hilang baunya, mana pergi bendanya tu? Obatnya mana pergi? Dah masuk dalam. Batal puasa sebab itu. Sama hukumnya seperti asap. Kalau asap, setakat asap rendang, asap setanggi, kita jalan, bau wangi, tak batal puasa. Asap rendang, tak batal puasa. Tetapi asap rokok kok batal puasa? Kan asap juga, ya. Asap rokok pasal kita hirup, kita makan asapnya, kita telan asapnya, batal puasanya. Ada partikelnya masuk asap rokok. Begitu juga asap rendang, isterinya masak, suami hirup, batal puasa. Itu kena menghirupnya. Begitu juga asap setanggi. Kita puasa sunat, bulan puasa bakar setanggi semua makro, ya. Kita puasa sunat, orang bakar setanggi. Maulid, kita hadir Pak, kita puasa sunat. Orang jalankan tempat bara, kita pun hirup. Kan itu kan hirup, batal puasa. Kerana itu kita menghirup asap. Sama benda yang ini tadi. Kalau setakat kau letak di sini, hukumnya udara. Kalau kau letak di sini, memasukkan sesuatu. Termasuklah inhaler orang-orang semput tu yang disemprot. Kan obatnya. Kau dah habis, kau kan tak ada. Tak sembuh. Kalau ada obatnya kau gitu kan, maknanya ada masuk sesuatu. Batal puasa. Habis macam mana qada? Berdosa tak berdosa, kena sakit. Habis keperluan Ustaz, makan Panadol pun keperluan lah, batal juga puasa. Betul tak? Orang sakit darah tinggi, sakit apa semua, sakit jantung begini, dah menggeletar. Makan obat, batal tak? Batal. Keperluan tak? Keperluan. Batal namanya uzur. Namanya uzur. Habis kalau tiap-tiap hari gitu, ya fidyah. Namanya kena orang yang tak mampu berpuasa. Awaknya mungkin berubah daripada sihat jadi tak sihat. Awak berubah daripada orang mampu puasa kepada orang tak mampu puasa. Tapi hukum Tuhan tak boleh ubah. Keadaan berubah. Dulu tak ada Covid, sekarang Covid. Hukum Tuhan tak boleh berubah. Masuk swab batal. Ya. Tentang Covid semua hukum boleh berubah. Tak boleh berubah. Ya? Hemodialisis apa? Darah ke air? Darah. Nanti kita belum masuk lagi. Kita masuk dalam saluran. Jadi batal puasa kalau masukkan sesuatu menerusi saluran terbuka, melewati batas-batasnya, walaupun tak sampai ke rongga terbuka. Batal juga puasa sampai sekarang. Apabila masuk ke dalam rongga terbuka, tidak menerusi saluran terbuka, tapi menerusi saluran dibuka. Tebuk, doktor masukkan air, masukkan alat, nak skop ke, nak apa ke, nak ambil batu karangnya ke apa, ditebuk, alatnya masuk ke dalam rongga terbuka, diambil, keluarkan batunya, batal puasa. Dia tebuk, perutnya masukkan skop, tengok, teropong tengok, batal puasa. Kenapa? Tebuk. Injection belum. Injection tidak. Jadi kalau ini termasuk dalam sini ialah dialisis air, batal puasa. Dialisis air batal puasa. Sebab apa? Dimasukkan, ditebuk, masukkan dalam rongga air tu. Baik, tidak batal puasa walaupun sampai kepada rongga terbuka, tapi tidak menerusi saluran dibuka dan tidak menerusi saluran terbuka. Seperti perut saya senak bulan puasa, saya ambil minyak serai, urut, lepas 20 minit, atop apa? Sedawa. Atop kok keluar bau minyak serai. Maknanya apa? Resap, dia resap. Tak batal puasa hukum resap.
Kenapa? Tak ada tebuk, tidak ada saluran dibuka, dan tidak masuk melalui saluran terbuka, maka tidak batal puasa. Hukum resap, hukum injection. Injection masuk di mana? Di sini ada rongga terbuka tak? Tak ada. Ada saluran terbuka? Tak ada. Hukum resap semuanya. Injection semuanya begitu ya. Injection insulin, jarumnya kecil, tak sampai ke dalam, tak batal puasa. Tapi dialisis darah, batal puasa? Tak batal puasa. Sebab apa? Dia masuk dekat urat. Tidak masuk dalam rongga. Urat bukan rongga, tulang bukan rongga, sumsum bukan rongga. Ya. Jadi mata bukan rongga. Kalau itu, kalau mata pakai air mau bulan puasa, terasa tak batal puasa. Sebab mata bukan rongga, hukum resap. Bulan puasa pakai celak, kemudian ludah keluar hitam, hukum resap, tak batal puasa. Sebab mata bukan rongga dan bukan saluran terbuka. Ya. Jadi kalau bulan puasa, dialisis darah tak batal puasa, dialisis air batal puasa. Habis macam mana ustaz? Macam mana? Dia kiranya awak uzur, tak puasa, qada saja. Kalau tak mampu qada, tak sembuh, ya fidyah saja. Begitu ya. Begitu. Ya. Tak sakit. Dia kena sakit. Boleh makan kalau kerana dia sakit. Sakit dia harus makan. Ada apa Haji Osman nak tambah lagi puasa? Dah lupa kita terus. Orang ambil sembahyang. Ambil sembahyang, orang tu selalu suka dia masukkan air ilmu kemudian keluarkan balik. Itu nanti kita akan sampai dalam bab komor-komor. Kita akan sampai bab komor-komor, belum sampai lagi. Ya. Baik. Orang bulan puasa tadi kita bilang tadi injection tak batal. Injection tak batal. Baik. Bulan puasa masuk darah tak batal sebab masuk dalam urat. Bulan puasa masuk air. Alah, kok aku tadi tak selahur, tak minum air, hausnya, puasa terik pulanya. Nasib baik ada klinik. Nas, masukkan air Nas. Satu kampit. Saluran terbuka tak? Rongga terbuka tak? Kaedahnya kan, masukkan, tak batal. Walau satu kampit masukkan, Nas, masukkan Coca-Cola ya. Tak batal sekalipun, tak batal. Kenapa? Bukan saluran terbuka, bukan rongga terbuka. Tapi katanya Coca-Cola teh tarik tak boleh masuk dalam badan dia. Hanya air obat aja badan mati. Subhanallah, Allah punya kuasa ya. Jadi orang tak boleh buat main ya. Orang tak boleh buat main. Masuk Coca-Cola tak boleh masuk tau. Dan badan kita tak mau terima. Dia tak mau drip, tak mau masuk pun. Air mau dia mau boleh masuk. Air putih ke ataupun air obat boleh masuk. Allah punya kuasa ya. Tak boleh ditipu badan kita ya. Allah Ta'ala tak izin ya. Kalau kita bagi Coca-Cola satu, puasa masuk dalam tangan ya. Apa? Kalau ada pun sekali tak batal puasa. Pasal kaedahnya tu bukan rongga terbuka, bukan saluran terbuka. Termasuk dalam ini asap tadi kita bilang, asap rokok batal puasa. Asap rokok batal puasa. Asap rendang, asap orang isap rokok di bus stop. Dia isap rokok, Cina isap rokok. Kita pulaknya puasa. Sedapnya baunya, umpamanya. Tak batal kalau dia jauh. Kalau di sebelah kita, dia hembus gitu, batal. Kita dah kira hirup juga. Kita kira hirup juga. Baik, komor-komor. Komor-komor dan masukkan air dalam hidung. Kalau kita komor-komor bulan puasa, berkomor-komor, tertelan. Taruhlah apa-apa komor-komor sekalipun. Tertelan, batal tak puasanya? Tertelan. Batal tak puasanya? Belum lagi. Tengok apa komor-komornya itu. Tengok apa komor-komornya itu. Kalau komor-komornya benda yang disuruh oleh syarak, komor-komor ataupun masukkan air dalam hidung lantaran wuduk, lantaran mandi, satu. Dan sebabnya lantaran perkara yang disuruh oleh syarak, kemudian kita buat accordingly, ikut hukumnya, tata caranya, dan tidak berlebihan dalam melaksanakannya, baru tak batal. Kalau tidak, ia batal. Contoh, ada 4 orang jumpa, Ustaz, kami 4 orang komor-komor tertelan, tak sengaja tertelan, batal tidak? Maka Ustaz tanya, yang pertama, awak komor-komor apa? Saya komor-komor pasal cuaca panas, saya komor-komor. Bukan wuduk? Bukan. Habis kok masih tertelan? Tengah komor-komor, cucu saya tepuk, tertelan umpamanya. Batal puasa awak. Tapi tak sengaja kok Ustaz. Walaupun tak sengaja, komor-komornya tak, tertelannya tak sengaja, tapi komor-komornya sengaja.
Bukan disuruh syarak. Maka awak kena cermat, awak kena tertib, awak kena jaga. Sebab bahaya kan masuk dalam mulut kan boleh tertelan. Awak kena cermat. Awak tak cermat, batal puasa awak. Kerana komor-komornya sengaja. Dan awak sampai tertelan, batal puasa. Saya yang kedua, komor-komor wuduk Ustaz. Komor-komor wuduk. Tanya, awak buat ikut hukum ke tidak? Awak hukum komor-komor kali ke berapa ya? Kali keempat. Kali keempat dia tuntut tak? Tak dituntut. Awak sama kes dengan dia, batal puasa. Baik. Yang ini awak komor-komor apa? Komor-komor wuduk Ustaz. Komor-komor wuduk ataupun masuk air dalam hidung kerana wuduk. Kemudian kita tanya, awak buat apa, cuci kali ke berapa? Kali kedua. Kedua okey tak? Okey. Kemudian kita tanya sama dia, kali kedua awak pakai air berapa banyak? Tak banyaklah Ustaz, setengah baldi. Setengah baldi banyak tak? Melampau. Mubalaghah namanya, melampau. Maka tertelan, batal puasa kerana melebih. Baik. Yang keempat, komor-komor apa? Komor-komor wuduk. Komor-komor wuduk. Komor-komor wuduk kali ke berapa? Kali ketiga. Ketiga masih okey tak? Berapa banyak awak ambil air? Bagaimana biasa saja. Kok boleh tertelan? Tengah wuduk, tikus lalu, saya terperanjat, tertelan. Tak batal puasa walau awak tertelan tikusnya sekalipun. Begitu ya. Tak batal puasa. Begitu ya, kerana awak buat dengan wuduk dan tidak sengaja dan awak buat ikut tata caranya. Begitu ya. Begitulah gak mandi dan juga masuk air dalam hidung, semua tu sama hukumnya. Baik. Kalau termakan terminum dengan lupa, tak batal puasa walau banyak sekalipun, ya. Tak banyak apa tentang makan minum kalau lupa, walau banyak sekalipun tak batal puasa kalau lupa. Kerana orang puasa boleh masuk kantin kan, kalau tak Ramadan kan. Kalau Ramadan pun boleh masuk kantin, boleh masuk pasar raya, boleh masuk apa semua, boleh buka peti ais. Maka kalau sampai terminum, ya tidak batal puasanya. Terlupa lillahi ta'ala. Walau banyak sekalipun. Ya. Jadi kalau kita nampak orang, kerana hadis Nabi SAW, Gala Rasulullah SAW, man nasiya wa huwa sha'im fa akala wa syariba fal yutim saumahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Yang artinya, telah bersabda Rasulullah SAW, barang siapa lupa sedangkan dia berpuasa, maka dia makan ataupun minum, maka sempurnakanlah puasanya. Maknanya tak batal, kerana Allah yang memberi dia makan dan memberi dia minum, rezeki dia. Ustaz, saya bulan puasa terlupa lah Ustaz, betul-betul saya terlupa. Saya termakan banyak ke sikit? Tak banyak lah Ustaz, merebus pinggan, onde-onde 2, jemput-jemput 3, epok-epok 1, dia tarik 1. Alamak, tak batal walau 3 kali itu pun tak batal. Kerana lupa, ya. Kerana lupa. Bersalahan dengan sembahyang. Sembahyang, apa perkara membatalkan puasa, membatalkan sembahyang ya. Tengah sembahyang telinganya gatal, ambil ada cotton bud, ambil, batal sembahyang ya. Hukum dalam puasa, batalkan puasa, batalkan sembahyang. Tengah sembahyang terlupa makan banyak, batal tak? Batal. Termakan sikit baru tak batal. Sebab sembahyang ada kontrol. Tak munasabah saya sembahyang termakan jemput-jemput. Kan nak baca Fatihah, nak baca. Kan sembahyang tak boleh konyah, tak boleh bergerak-gerak, kan? Maka tak masuk akal. Kalau terlupa termakan sedikit, seperti apa? 1 butir bijan, baru tak batal puasanya. Ya. Itu kalau terlupa, makan kalau kena terlupa ya. Makan terlupa ya, begitu ya. Jadi hukum apa? Termasuk termakan. Kumur-kumur bulan puasa pakai Colgate, pakai apa semua. Kumur-kumur pakai Colgate, lepas tu rasa wangi kan? Bau wangi. Rasa lain hukum, bau lain hukum. Kalau bau, bendanya Colgate-nya dah tak ada, setakat kesannya saja. Tapi kalau rasa, Colgate-nya masih ada, ditelan batal. Walau air paip sekalipun, air paip kita dah komor-komor, kita buang. Mulut kita ada air paip kan? Baki 1 titik, 2 titik kan? Telan terus, batal. Habis bikin apa? Diamkan sekejap. Dia masuk dalam langit-langit kita, dia resap. Sekarang dah tak ada air paip lagi. Rasa dah air liur kita, telan. Tak batal puasa. Ya, tak batal puasa. Telan air liur walau banyak sekalipun tak batal puasa. Kecuali air liur yang sudah keluar daripada batas mulut. Ngiler.
Keluar sampai sini, dia tarik balik. Begitu juga ingus, dah turun sampai bawah daripada sini, ditarik balik, batal puasa. Dihembuskan saja. Dihembuskan saja, ya. Baik. Kahak, keluarkan dia daripada dada. Tidak hukum muntah. Telan dia balik, hukum makan, batal puasa. Kahak lain hukum, air liur lain hukum. Begitu, ya. Nah, tu perkara-perkara berhubung kait dengan masukkan sesuatu dalam rongga dan saluran terbuka, ya. Wallahu alam bissawab. InsyaAllah nanti saya di rumah Haji Nasir sambung lagi bacanya. Sambung lagi bacanya sampai muntah dengan sengaja. Muntah dengan sengaja, ya. Nanti kita akan sampai habis apa yang dapat ikut separuh-separuh, tolong ikuti daripada internet. Siri 1, siri 2 sampailah siri berapa semuanya, begitu, ya. InsyaAllah mudah-mudahan Tuhan rahmati dulu. Kalau saya di sini nanti saya ambil salah satu tempat di pada sempadan ke, di surau Al-Ihsan ke, kita baca sampai khatam berapa minggu. Tapi sekarang kan PKP kemarin, tak tahu ada boleh buka kuliah ke tak ada buka. Sekali tak tahu buka dah lagi sebulan nak puasa, dia tak sempat, ya. Kita ada banyak kitab lain semua. Maka sekarang alhamdulillah, maka salah satu kuliah ni kita cukailah sikit untuk belajar puasa. Jadi tuan-tuan, alhamdulillah ada bantuan internet. Ada bantuan internet, jadi yang tak dapat ikuti semuanya boleh ikuti sebahagiannya lain dari internet. Wallahu alam bissawab. Alhamdulillah rabbil alamin. Minggu depan jangan siapkan air ni, saya lupa saya minum. Ada satu pensyarah universiti di Singapura. Universiti lah. Universiti ada bukan universiti Islam. Dia syarah di bahagian political science. Dia syarah, orang siapkan air, dia minum. Orang semua tengok bawah. Dia ni lupa tahu agaknya, Prof ni lupa. Dia minum. Dah berasa turun orang tanya, Prof, hilang dahaga? Astagfirullah, aku puasa. Puasa dia taruh air dia minum, dia lupa. Dia lupa. Depan-depan orang lagi. Depan-depan orang pasal dia lupa. Taruhlah. Mudah-mudahan lupa. Tak boleh. Tak boleh. Jangan. Wallahu alam bissawab.